الحمد لله الحمد لله الذي فضل الشهر ذي الحجة تكريما للحجاج والمعتمرين وفرصة لمن يريد التضحية تقربا لرب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله بعثه رحمة للعالمين. فصلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر المعيمين على المر عصور والسنين. يا عباد المنان، اتقوا الله في السر والعلان تفوزوا بنيل النعيم الجنان. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, mengawali khutbah pada hari yang penuh barakah ini, khatib berwasiat kepada semua, terutama kepada diri sendiri dan untuk sentiasa berusaha meningkatkan ketakwaan, keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan menjalankan semua kewajipan serta menjauhkan diri dari segala yang dilarang dengan mengharapkan redha Allah Subhanahu wa taala. Sebelum melanjutkan bicara, dengarkanlah adab-adab mendengar khutbah. Pertama, jangan berbual-bual, jangan bermain telefon bimbit. Manakala yang ketiga, jangan tidur dengan sengaja ketika khatib berkhutbah. Semoga ganjaran pahala yang besar mengiringi ibadat yang kita tunaikan semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Pada hari yang penuh dengan barakah ini, marilah kita sama-sama memberi sepenuh tumpuan kepada khutbah hari ini. Hadirin yang berbahagia, kita sedang berada di bulan Dzulhijjah 1443 Hijriah, salah satu bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Padanya difardukan ibadah haji bagi sesiapa yang mampu sampai ke Makkahul Mukarramah. Kita juga disunatkan melakukan ibadah korban bagi menyatakan syukur atas nikmat kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan yang lebih utama adalah pada 10 hari pertama dalam bulan Dzulhijjah ini, sehingga kan Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan hari-hari tersebut sebagaimana firman-Nya dalam suratul Fajr, wal fajr wa layalil 'ashr wasyaf'i wal watr, yang bermaksud demi waktu fajar dan malam yang 10 yang mempunyai kelebihan di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan bilangan yang genap serta yang ganjil. Bahkan dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min ayyamin a'mal ma min ayyamin al-'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyamil 'ashr." Qalu, "Ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah?" Qala wala jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi syai'. Yang bermaksud, tidak ada hari yang amal soleh di dalamnya lebih dicintai oleh Allah selain 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, termasukkah lebih utama daripada jihad fi sabilillah?" Rasulullah menjawab, termasuk lebih utama dibandingkan jihad di jalan Allah, kecuali orang yang berjihad dengan jiwa dan hartanya, lalu dia kembali dengan sesuatu apapun daripada jiwa dan hartanya, kerana dia telah mati syahid di medan jihad. Hadis riwayat Al-Bukhari, Ahmad, At-Tirmizi, Imam Abu Daud dan Al-Ibnu Majah. Para tetamu Allah yang dirahmati Allah sekalian, kemuliaan 10 Dzulhijjah ini diserikan dengan kemuncak ibadah haji, yaitu wukuf di Arafah pada 9 Dzulhijjah. Para tetamu Allah akan berhimpun di padang Arafah bagi menunaikan salah satu rukun daripada rukun-rukun haji. Manakala bagi kita yang tidak berkesempatan untuk menunaikan ibadah haji adalah dituntut untuk mengambil peluang daripada kemuliaan hari ini dengan berpuasa sunat. Ia merupakan peluang keemasan bagi membersihkan diri dari segala dosa yang telah dilakukan kerana ganjaran puasa pada hari tersebut, menghapuskan dosa setahun sebelum dan selepasnya. Abu Qatadah meriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yukaffiru sanatan
yukaffiru sanatal madiyah wal baqiyah. Puasa pada hari tersebut akan menghapuskan dosa setahun yang lalu dan yang akan datang. Hadis riwayat Muslim. Sidang jemaah dirahmati Allah sekalian, dan pada hari ini, pada bulan Zulhijjah juga, kita mengambil kesempatan bagi qaryah Masjid Jami' Syekh Yusuf ini, kita mengadakan kali pertama untuk julung kalinya selepas lebih kurang 4 bulan lebih. Kita telah tutup masjid untuk renovation, dan pada hari ini kita memilih hari yang penuh dengan kemuliaan, penuh dengan keberkatan, sebagai hari yang bersejarah untuk seluruh qaryah Masjid Jami' Syekh Yusuf Dobigan, sebagai hari untuk membuka kembali masjid ini untuk beroperasi sepenuhnya selepas ini. Sidang jemaah dirahmati Allah sekalian, sesungguhnya para penyumbang, para pemberi idea, para pemberi konsep yang telah pun menyumbang khidmat bakti mereka pada bulan yang penuh dengan kemuliaan ini, menambahkan pahala mereka lagi. Apatah lagi apabila kita pada hari ini memilih jalan untuk berada di rumah Allah Subhanahu wa taala ini, yang telah pun diwakafkan oleh orang yang paling mulia, orang yang sangat mulia hatinya, mewakafkan seluruh jiwa raganya untuk ummah ini, dan disambung pula oleh para penyumbang-penyumbang lain yang menyumbang sehingga berjayanya mendirikan rumah Allah yang cukup barakah ini. Sidang jemaah dirahmati Allah sekalian, maka sesungguhnya pada hari penuh dengan kemuliaan ini, marilah sama-sama kita menambahkan lagi ibadah kita kepada Allah dengan beristighfar. Bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan saki-baki dosa yang mungkin terpalit pada diri-diri kita, untuk terus kita berdiri teguh menjadi hamba Allah yang paling mulia di sisi Allah. Itulah kembali kita kepada Allah dengan keadaan bersih jiwa-jiwa kita kelak. Sidang jemaah sekalian, moga-moga segala sumbangan tuan-tuan yang tuan-tuan berikan kepada rumah Allah ini diberikan keberkatan berlipat-lipat kali ganda, terutamanya pada bulan Zulhijjah, yang mana kita tahu bulan ini antara bulan-bulan yang diangkat martabat orang-orang yang beramal di dalamnya. Sidang jemaah dirahmati Allah sekalian, hari esok insya-Allah telah menjelangnya 9 Zulhijjah, dan pada hari lusanya 10 Zulhijjah untuk sama-sama kita mengadakan ibadah korban. Bagi mereka yang berada di bumi Makkahul Mukarramah, pada 9 Zulhijjah adalah hari mereka berwukuf di padang Arafah, hari yang penuh dengan barakah, hari yang penuh ditunggu-tunggu. Yaumul Arafah adalah merupakan makul ataupun otak dan bagi segala ibadah haji. Maka sesungguhnya orang-orang yang mengadakan doa pada hari tersebut tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Ambillah kesempatan untuk berdoa kepada Allah pada hari wukuf di Arafah. Jangan tinggalkan ibadah tersebut. Walaupun kita berada di bumi Malaysia, pastikan masa dia bertepatan dengan hari wukuf di padang Arafah. Sidang jemaah dirahmati Allah sekalian, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana lahu dhibhun yudhbahu fa idza ahalla hilalun dzilhijjah fala ya'khudanna min sya'rihi wala min adfarihi syai'an hatta yudhha." Sesiapa yang memiliki haiwan sembelihan yang akan disembelih sebagai korban, maka jika telah nampak anak bulan Zulhijjah, maka janganlah dia mengambil ataupun memotong ataupun mencabut dari rambutnya, dan juga jangan memotong kuku-kukunya sedikit pun sampailah dia menyelesaikan sembelihan korbannya. Hadis riwayat Muslim. Mudah-mudahan dengan sebab kita mengamalkan salah satu adab berkorban dari sunnah Nabi SAW, kita tergolong dalam kalangan para hamba yang dicintai Allah dan diampunkan dosa. Saya serukan persekian yang hadir pada hari ini, jangan semata-mata kita melihat ketika mana ibadah korban dijalankan di tempat-tempat kalian maupun di sini, bukan sekadar untuk melihat. Kita datanglah untuk memberikan sedikit, mengambil kesempatan untuk bergotong royong, berilah tangan masing-masing, tenaga masing-masing. Tidak ada sesiapa di kalangan kita, tidak ada martabat tinggi maupun rendah. Turunlah sama-sama membantu untuk menjalankan ibadah korban. Walaupun mungkin kita tidak melaksanakan korban, namun berilah tenaga kita sedikit untuk melaksanakan ibadah yang mulia ini. Bukan sekadar jadi penonton, tapi kita adalah orang yang melaksanakan sama-sama ibadah ini. Walaupun dengan hanya memegang tali binatang, ataupun hanya datang untuk memegang plastik untuk menyerahkan kepada fakir miskin, walaupun dengan hanya memberikan sedikit tenaga, duduk di tepi atau membancuh air pun tidak mengapa, asalkan ada tenaga disumbangkan ketika mana ibadah korban dijalankan. Jika kita hanya untuk menjadi penonton semata-mata, sudah pastinya kita telah menilai diri sendiri sebagai seseorang yang hanya mampu
untuk mendapatkan adhaful iman, selemah-lemah iman, hanya untuk melihat dan kembali ke rumah sebagai orang yang hanya berehat. Sidang jemaah dirahmati Allah sekalian, hari raya Korban adalah hari bukan untuk direhatkan jiwa-jiwa dan tenaga kita. Raya Korban adalah raya untuk meletakkan jiwa dan tenaga kita untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasailah nikmat korban ini. Rasailah nikmat bagaimana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam diturunkan untuk syariat korban ini. Turunlah beramai-ramai. Jangan mengira siapa kita, tapi hadirlah sebagai seseorang yang menyumbangkan ke arah tenaga mereka demi ummah dan demi umat Islam sekaliannya. Sidang jemaah dirahmati Allah sekalian, mengakhiri khutbah pada hari ini, marilah sama-sama kita renungi kesimpulan yang dapat diambil. Antaranya ialah Zulhijjah menjanjikan kelebihan serta keutamaan untuk beramal ibadah yang tidak seharusnya disia-siakan. Yang keduanya, ibadah haji merupakan simbol ketaatan dan kehambaan, bukti pengorbanan seorang hamba dan keampunan daripada dosa-dosanya. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hajj ayat ke-34, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallah ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahu wahid falahu aslimu wa basyiril mukhbitin. Yang bermaksud, dan bagi tiap-tiap umat kami syariatkan ibadah menyembelih korban atau lain-lainnya, supaya mereka menyebut nama Allah sebagai tanda bersyukur akan pengurniaannya kepada mereka. Binatang-binatang ternak yang disembelih itu, kerana Tuhan kamu semua ialah Tuhan yang Maha Esa, maka hendaklah kamu tunduk taat kepadanya, dan sampaikanlah berita gembira wahai Muhammad kepada orang-orang yang tunduk taat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Wastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. الحمد لله على آلائه وإحسانه والشكر له على توفيقه وامتناعه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعيا إلى رضوانه صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدد كلماته. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله تعالى ربكم حق تقاته واعلموا بطاعته ومرضاته، ثم اعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه فقال عليما حكيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد البشير النذير والسراج المنير وارض اللهم عن آله وصحابته أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرامك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح واحفظ أئمتنا وعلماءنا ووزراءنا وولاة أمورنا. اللهم وفقهم لما فيه عز دينك ونصر شريعتك. اللهم اجعلهم هداة مهتدين صالحين مصلحين، واشمل اللهم بعنايتك وتوفيقك على صاحب الجلالة, ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda ini Pertuan Agung As-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah
ibni almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah, dan ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agung Tunku Hajjah Adidah Aminah Maimunah Iskandariyah ibinti almarhum Al-Mutawakkil ala Allah Sultan Iskandar Al-Haj, wa kadzalika sahibil fakhamah, tuan yang terutama Tun Datuk Seri Utama Ahmad Fuzi ibn Haji Abdul Razak yang dipertua negeri Pulau Pinang. Allahumma dafa'na al-bala wal waba wal ghala wal riya wal riba wal zina wal daladil wal mihan was su'al fitan ma dhahara minha wa ma batan an baladina hadha khassah wa an sa'ir al-bilad al-muslimin 'ammatan ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzu bika min al-baras wal jununi wal juzam wa min sayyil asqam ya arhamar rahimin. Ya Allah, dengan sifat-Mu yang maha pemurah dan maha mendengar, jadikanlah kami dan keturunan kami orang-orang yang istiqamah dalam mendirikan salat secara berjemaah serta mengeluarkan zakat dan melaksanakan wakaf. Ya Allah, berilah kami petunjuk-Mu kepada kami ya Allah, pemuda-pemuda kami, pemimpin-pemimpin kami, dan untuk memberikan khidmat bakti yang terbaik kepada agama, bangsa dan negara kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau berilah kepada mereka yang telah menyumbang pada masjid ini ya Allah, dengan keberkatan-Mu ya Allah. Kau berkatilah umur mereka ya Allah, berkatilah usaha mereka ya Allah. Kau berilah kepada mereka kesihatan tubuh badan mereka dan ahli keluarga mereka ya Allah. Ya Allah, ampuni dosa-dosa mereka dengan sedekah dan sumbangan mereka ya Allah. Letakkanlah mereka di kalangan orang-orang yang soleh, orang-orang yang diberikan kemudahan dunia dan kemudahan akhirat ya Allah. Ya Allah, hindarkanlah kami daripada orang-orang yang menyusahkan kami ya Allah, yang memberi kesukaran kepada kami ya Allah, dalam mentadbir masjid-Mu ini ya Allah, dalam mentadbir rumah Allah-Mu ini ya Allah. Hindarkanlah kami dari sifat-sifat begitu ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa idzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'alu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.